ini untuk mengambil bahagian untuk membahas kenaan dengan titah diraja Raja Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Yang Dipertuan Agong. Saya mulakan dengan ayat Al-Quran dalam surah Al-Qasas ayat 26. Inna khaira manista'ja qawiyul amin. Sesungguhnya sebaik-baik orang yang engkau nak ambil kerja, nak menjadi pemimpin, itu ialah orang-orang yang mempunyai kekuatan lagi amanah. Artinya gabungan antara kompetensi dan juga integriti amanah ini amat penting bagi mencapai hasrat yang dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Kompetensi maksud dia ialah kita memahami tentang bidang tugas kita sebagai seorang pemimpin. Kompetensi juga ialah orang yang cekap untuk membuat keputusan dan kompetensi juga ialah kepimpinan yang strategik untuk merancang. Dan kompetensi juga ialah dia memiliki ketahanan dari segi emosi dan juga spiritual. Yang kedua Al-Amin, yang ini amanah, mesti jujur dan telus. Yang keduanya taqwa, adil, tidak zalim dan setia kepada mandat rakyat. Rumusannya ialah tanpa kawi, kekuatan yakni amanah tidak dapat dilaksanakan tanpa amin ataupun tanpa amanah pula kekuatan ini bertukar menjadi kezaliman walaupun ia mempunyai kekuatan ilmu dan sebagainya baginda menyentuh berkenaan dengan berkenaan prestasi ekonomi dan integriti pendidikan dan sebagainya saya ingin menarik perhatian walaupun KDNK negara kita meningkat sebanyak 4.9% pada tahun 2025. Berbanding dengan sasarannya ialah 4.0 hingga 4.7%. Walaupun sebenarnya menurun berbanding dengan tahun 2024 iaitu 5.1%. Peningkatan ini kita harapkan dapat diterjemahkan demi untuk kesejahteraan rakyat. Dalam arti kata yang lain mengenai kenaikan gaji dan upah kuasa membeli yang tinggi dan juga peniaga-peniaga kecil. Kita tidak mahu kita bercakap soal berkenaan dengan pertumbuhan ekonomi yang baik, tapi kalau kita tengok di bawah di sana, pengalaman saya sebagai wakil rakyat yang berada di kampung, yang berada di tempat-tempat bersama rakyat, kita melihat banyak kedai-kedai yang agak suram. Sudah tentu ini perkara yang perlu dikaji walaupun kita sebut dalam data-data kita menunjukkan tentang prestasi ekonomi kita begitu baik. Begitu juga menurut yang amat berhormat Tambun, peningkatan pelaburan 13.2% iaitu 285 bilion. Persoalannya ialah pelaburan kita meningkat, berapakah jumlah pekerjaan yang berkualiti? Yang ini artinya pekerjaan yang setara dengan kelulusan yang ada kepada mereka. Adakah mereka bekerja Hanyalah lulusan daripada ada ijazah, ada master Tiba-tiba hanyalah menjadi Setakat jadi uh, peniaga biasa Ataupun menjadi cashier biasa saja Itu kita tidak mahu berlaku seperti begitu bagan, bagan serai Kalau di, ikut riwayat Khalifah Al-Aziz Negara makmur itu sampai orang yang nak bayar zakat ni jalan satu negara pun tak jumpa orang yang layak menerima zakat. Maknanya angka itu betul-betul ditranslate di bawah. Apa pandangan yang berhormat? Ya, sebab tu saya sebut tadi. Sebab tu saya sebut tadi ialah apabila kita bagus, kita bersyukur pada Allah dengan peningkatan ini, kita harapkan ia sama seperti mana berlaku di lapangan sana. Itu artinya. Yang keduanya ialah isu pesawah. Kebetulan ada daripada saya hari ini bangkit bak pesawah lah. Kerana dulu bak bangkit waktu Bukit Gantang, bak durian. Hari ini bak pesawah. Kebetulan lembah di Kerian ini merupakan 60% ialah menjadi sumber makanan padi eh, di, untuk di negeri Perak. Jadi isu yang bangkit hari ini ialah yang dituntut oleh petani-petani. Setiap kali sidang menteri ada demo. Demo itu dia belajar kepada Kota Raja lah. Kota Raja ni untuk Guru segala-galanya. Ha, saya ke mana pun saya anggap dia sebagai guru politik saya lah. ha, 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 Guru politik, guru demo bagainya kan. Okey, okey. Yang pertamanya ialah isu yang dituntut oleh apa petani ini berkenaan dengan isu pemutuan padi. Teruk ah, ini padi menteri. Pemutuan padi sampaikan ada yang potong sampai 45%. Sampai 60%. 5% mana ada. Ini isu yang berbangkit pada hari ini. Yang mereka tuntut sekurang-kurangnya ada satu threshold dia ialah 20%. Satu. Yang kedua, harga lantai yang mereka tuntut naik daripada 1500 kepada 1800. Yang ketiganya ialah menambah subsidi daripada RM500 kepada RM800 untuk mengimbangkan kos input yang dihadapi oleh mereka. Yang keempatnya ialah membenarkan petani menyimpan ataupun menyediakan benih dengan kita berikan subsidi kepada petani-petani. Sebagaimana datuk-datuk kita buat padi dulu, mereka usahakan benih sendiri. Yang kelimanya ialah pengekalan berkenaan dengan elang sara hidup sementara. Menunggu hasil tuayan mereka sebanyak RM600 sebagaimana yang diterima oleh para nelayan. Yang keenamnya ialah berusaha untuk mengurangkan kos input pesawah. Maksudnya semua ke kos input ini keluarkan daripada awal hinggalah kepada penuaian. Pak Ibu Menteri, kita duit tengok lembaga-lembaga LPP semua itu. Hebat-hebat belakang. Elan itu saya tahu puluh ribu. Lebih mahal daripada gaji menteri lagi. Tapi persoalan dia, apa mereka fikir untuk petani? Ini persoalan dia. Patutnya mereka kena fikir. Yang kita dapat tahu mereka bincang berapa Elan nak dapat apa ha, berapa orang nak dapat? Yang kena balonnya, menteri. Nasib lah. Tapi habang orang banyak gaji tu habang untuk kena balon. Nampak mana? Kan? Okey. Ha, begitu juga berkenaan dengan pesawah menolak pindaan akta PNPW 2004 untuk menyertai UPOW 91 yang akan melemahkan hak petani. Karena UPOW 91 ini dilarang untuk kita menyimpan, menanam semula, dan membuat benih hasil tuayan sendiri. Ini sudah tentulah mengekang petani-petani. Apabila kita itirah benda seperti begini, kesannya ialah segala tindakan yang ada kepada petani ini mereka akan dikawal oleh monopoli. Bagan serai. Tugas untuk apa? Sama tak ada. Tugas untuk menteri ini ni kena kawal kena putus ni. Kartel monopoli ini saya tahu memang tugas besar. Berat. Ini perjuangan kita waktu kita mangkang tu. Ha? ha? Jadi ini benda yang kena kena potong untuk nak pastikan. Yang kedua, naikkan ikut harga ha? semasa dan juga kita mereka naik ikut mereka saja. Apabila dikontrol oleh kata-kata benih ni tadi. Patutnya dah dapat subsidi RM20.60 untuk satu apa pack ataupun satu kampit tapi mereka jual sampai harga RM60 pada Kadang-kadang tak ada pula. Beli nak beli, apa petani nak beli. Lebih daripada itu pula, kualiti benih tu tak ada. Ha ni menteri kena tengok ni jenis-jenis kata-kata ni kena potong. Bak ni kita boleh bersatu. Walaupun kita bak ideologi lain, bak ni yang bak ni kita boleh bersama. Kalau demo kita turun sekali pun kita buat sikit tak apa insya ha, ha, ha yang ketiga ialah kualiti dari segi apa berkenaan dengan hal-hal yang berkaitan dengan apa benih tadi akan mereka dikawal oleh golongan ini tadi. Datuk Seri Speaker berkenaan dengan penglibatan orang muda dalam sektor keterjaminan makanan. Saya bimbang apabila saya tengok di sekitar bagan serai, kebanyakannya pengusaha-pengusaha pesawah ini terdiri daripada orang tua. Ini menjadi satu kebimbangan pada saya. Memang pun kita tengok laporan interim Banci Pertanian 2024, 46.4% ialah yang mereka pesawah ni terdiri daripada umur 60 tahun. 32% umur dia 46 tahun hingga 59 tahun. Selebihnya belia, tak sampai pun 30% penglibatan belia di dalam sektor pertanian ini tadi. Jadi Kementerian sendiri pun pernah mengesahkan sebanyak 15% daripada 14.6 juta belia yang terlibat dalam sektor pertanian ini. Ini bahaya kepada sekuriti makanan yang sepatutnya belia ini menjadi pelapis untuk menjadi tunjang kepada kedaulatan makanan kita. Isu yang taaqiq ialah rancangan pendidikan negara 2026 2035. Semua saya ingat banyak dari kalangan daripada kerajaan ataupun daripada mangkang saya ingat inilah rancangan pendidikan negara yang menjadi perkara yang gegel ataupun hirup pikuk Kenapa isu ini berlaku terutamanya dalam permasalahan umur 6 tahun sudah nak masuk darjah 1. Kita bukan menentang tapi biarlah ianya dibincang dengan semasa-masanya. Perkara yang perlu kita kena lihat adakah perkara ini telah melibat telah libat urus dari kalangan semua pihak daripada guru, daripada penggubal kurikulum, daripada apa PIBG, mak bapak dan sebagainya. Adakah ianya telah dibuat dengan secara matang? Yang kedua nya, bagan keduanya, serai. Bagan boleh sikit bagan serai. Ialah. Kita bagan serai. ialah berkenaan dengan bagan serai. Anak usrah, anak usrah dulu. Ulangat. nanti duduk diam. Anak usrah ha. pun tak boleh. Yang baumat. Perlu bagan padang, padang Serai. Ya. Sila. bagan serai, siluet. Okey. Yang uh, lari poin. Uh, Tutup potonglah ni, mak ni kota raja nasihat sikit lah ulangat ni. Tengok malu company lah. Okay. Okay. Yang nya ialah berkenaan dengan adakah perkara ini saya sebut tadi. Dan kita lihat pula ialah dia nak laksana pula tahun depan. Cuba bayangkan satu polisi yang tak pernah orang buat dalam masa begitu cepat. Kita tak nak anak kita ni menjadi bahan makmal. Apabila kita silap membuat perhitungan satu generasi yang akan rosak Yang ketiganya kita tengok seolah-olah macam flip-flop. Dasar ini. Mula-mula yang amat berhormat Tambun kata ini pilihan ni wapak. Yang keduanya ialah yang berhormat menteri kata ujian untuk menapis pula ada. Siapa yang boleh naik ke kelas boleh masuk darjah satu kita akan masuk. Yang ketiganya akan dilaksanakan pula bagi sekolah yang ada infra ataupun fasiliti yang cukup. Datuk Seri Speaker, Kali ini punya pandangan agak berbahaya. Satu kalau dia nak ada ujian. Dulu kita bersetuju untuk tak ada UPSR, PMR kerana kita tak nak anak kita umur 6 tahun, umur 15 tahun ada periksaan. Tiba-tiba cuba bayangkan, kalau ini dilaksanakan umur 5 tahun telah ada satu ujian diagnosis. Diagnosis pun kita pun tak tahu apa benda budak-budak ni. Ah, ha? ha, jadi ini yang berlaku. Yang keduanya sudah tentulah akan wujudnya kesenjangan. Ah, saya pinjam kataan tambun. Saya pun bukan berkenaan dengan kataan itu. Tapi pinjam biar faham. Ya? Kesenjangan antara orang yang kaya dengan orang yang miskin. Orang kaya dia boleh untuk masuk apa special tuition sebagainya. Untuk pastikan supaya soal berkenaan anak mereka ini layak. Yang ketiga yang bimbang. Kalau anak kita sama-sama pergi hantar. Yang Tiba berhormat. Tiba-tiba anak minta maaf. Moh. Saya bukan tak pergi pada adina muah saya. Okey. Okey, ya pernah sebenarnya kalau anak kita satu pejabat ke atau jiran kita, tiba-tiba anak kita pergi pergi masuk untuk latihan ataupun ujian tiba. Ujian tadi. Anak kita lulus ataupun anak kita tak lulus. Apa perasaan kita? Apa perasaan anak ni? Kawan di jiran sebelah lulus, kawan tak lulus. Ini sudah tentu satu perkara yang amat pelik eh yang berlaku dalam sistem pendidikan yang kita dapat tengok sini. Jadi sebab itu harapan saya akhir sekali ialah Datuk Si Speaker. Pertamanya saya minta supaya tangguhkan pelaksanaan cadangan ini. Yang kedua, kerajaan kena bentang pelan perancangan penyeluruh, meluruh berpaksikan kepada data dan juga apa-apa berita-berita semasa. Yang ketiga, mengadakan libat urus dengan pemegang taruh daripada PIBG, daripada ibu bapa, daripada pengusaha tadika, swasta dan sebagainya. Dan yang akhir sekali, menuntut kerajaan untuk menyelesaikan isu pokok dulu. Isu pokok hari ini bukan soal enam tahun, bukan soal lima tahun. Soalnya ialah soal kekurangan guru, soal bebanan tugas, soal bukan pengajaran yang cikgu hari ini terlibat bukan saja mengajar PMP malah mereka juga terpaksa menjadi warden terpaksa menjadi ambulans bawa budak sekolah terpaksa menjadi murul ataupun menjadi trafik untuk kawal budak-budak dan juga kualiti fasilitis yang kita tengok banyak sekolah-sekolah daif seperti disebutkan oleh wakil daripada Sabah Sarawak ni tadi dan inilah yang sepatutnya diselesaikan dahulu barulah kita bincang bab-bab persamaan ini bab soal sistem pendidikan kami di pihak Perikatan Nasional bersama untuk kita mendokong. Karena ini bukan soal kita, kita soal politik, soal untuk isu. Ini ialah perkara yang melibatkan soal generasi masa depan anak cucu kita. Bukan masa depan saya, tapi ialah masa depan anak saya, cucu saya yang berumur satu tahun, dua tahun. Inilah yang kita bincang berkenaan dengan apa yang saya sebutkan tadi. Terima kasih kepada Datuk Seri.